Play ball! Ball. Out. Save. Four. Four right. Ball. Foul. Strike out. Ball. Four. Oh. Oh. Four. Four. Foul!
out! Boy! Boy! Hey! Ball. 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 Four.
Ball. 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 Oh!
Boy. Ball. Strike. Ball. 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 Strike. Ball. Strike. Strike out. Ball. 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 Strike. Oh.
Ball. Strike. Ball. Strike. Out. Ball. Ball. Save. Hey! Ball. Ball. Strike.
count. Ball. Strike. Ball. Ball. Strike. Ball. Count.